Ay, enak deh. Enak. Ayo lagi. Lagi, nak. Ayo pijitin mami lagi dong. Gak apa-apa, enak. Tapi asalkan anginnya keluar. Aduh, duh. Kau boleh pergi saja nanti kembali. Boleh Oh Yesus, suka boleh. Ayo pijitin lagi. Kalau ada si boleh harus boleh. Jangan takut, jangan takut. Ayo lagi, Nan. Enak, Kak, enak. Lagi, Kak. Lagi, Kak. Apa? Pijitin mami.